Hello, family members. Kita jumpa di video saya. Saya sokai khusi pada video channel saya. Ini ya. Kami lapar nampak jen. Froggy. Aro froggy. True leja saya arobi. Never give up. Itu peng true leja no itu nampak jen tu. Itu sawole jah saya peng ke sawole. Aji, kami laga mata tu. Kena sih, land of cloud. Pisih nak kawin gua tu, kami itu kau ni. Land of cloud gua tu itu asih. Hota kau itu kaya, foggy. Cloudy asih. Bungjiwa. अभी भी इधर इतना स्टाइल ही जाओ बोला है पेक साइड पाले जाओ इधर तो सब हुए ऐसे ओवर रंग कहाँ से डेस्टिनेशन जगह इधर पहुंच जाओगे सुन कूने ना हे No, mula, ini lah. Ini apa? Ah, oi. Me? Oh, sah, ya. Upai nai? Itu kau ni jah, sebenarnya. Mau tu, amido ini tu kerana pusna bilai sila, mau tu khusyiba. Pusna tu bilau lagi. Oi. मज़ा से को अच्छी तो एक तो बोले एक पार्विन ने चला चका दिया जैसे मुझे नमी होनी चाहिए इसे आह योग से यो ओलप्रा अमी भी इधर हो की होपी Si rangkang asal tu begini sebenarnya sah. Wuih. Mozza ze. Hah. Mungkin jauh kaya. Pari wo. Itu. Nanti balik jauh leh sih deh. Tapi nampak jauh. Nah. Eh. Jadi tip lah. My favorite. Trick Jack. Destination Jakarta itu punji nasi. Apa ni letra lebih? Itu alat berarti oleh tiba itu berjite suruh grow deh. Pengkhan tu turu bola nasi sah. Ayah, pasti interest ayam macam nasi itu. Over inje.
Saya itu waterfall tu memang lama sih tu. Mungkin tinggi aina tiga jiwa tu itu. Zati aja. Aru pani bi puri aja. Peng turun na allah suruh aja le. Ida tu pani tak pernah puri na. Allah bi turun aja. Ida tu kor wapas tahul aja macam. Pisih tu turun aja. Ini tu waterfall aja. Berarti awak pisih clear tu aja. Saya tu pisih lama sih tu. Pertama begini tu, itu tu pan setengah sih, itu pan pusing lah, itu pan. Merja pan pusing lah itu pani, atau itu nimak, atau itu garlic. Imane pisi noy na, imane tali wo, atau itu bijanya lagi tu wo, atau itu. Itu yang sih, take fried grease aja. Oh. Kuna emang melake, kena sih, panas na. Mesing yo, ayo, cuma ter naja. Rasa macam tik pelik pada kayak di, harus saya ambil lambat tu. Wow.